Alamak, kliks dah mahal. Ciput je kliks. Tak ada orang message pula tu. Assalamualaikum. What's up, boss? Kenapa kos per klik saya mahal? Saya cuba. Jawapan yang paling tepat ialah yang pertama, iklan anda tidak menarik untuk orang klik. Yang kedua, audience tidak tepat yang dapat iklan anda tu. Rata-rata, kita selalu akan di-charge oleh Facebook Ads mengikut impressions ataupun paparan iklan. Lebih banyak impressions, lagi banyak akan di-charge. Jadi bila kita paparkan, kita mahu orang klik sebanyak yang mungkin. Kerana lebih banyak klik, makin murah kos per klik kita. Sebagai contoh, kos 1,000 impressions ataupun kos pemili ataupun CPM mungkin lebih kurang RM10. Dalam 1,000 impressions tu, ada 10 orang klik sahaja. Jadi RM10 tadi dibahagi 10 klik ini juga bermaksud kos per klik anda ialah RM1 untuk satu klik. Kalau dalam 1,000 impression tadi dan iklan anda menarik, audience dah tepat, mungkin akan dapat lebih banyak klik. Sebagai contoh, mungkin dapat 40 klik. Jadi RM10 tadi dibahagi dengan 40 klik, maka kos per klik anda ialah 25 sen sahaja. Jadi bagaimana nak rendahkan kos per klik ni? Yang pertama, iklan memang kena menangkap perhatian audience baru mereka berhenti scroll. Copywriting atau video kena menarik barulah mereka mahu klik. Audience juga kena tepat untuk menerima iklan-iklan anda. Kalau audience salah, iklan hebat macam mana pun tapi tak relevan dengan audience, memang tidak akan ada kliks yang banyak. So nampak? Banyak lagi saya akan terangkan tentang audience dalam panduan tiru audience saya. Tada! Boleh dapatkan dengan harga yang berbaloi di www.tiruaudiencesaya.com. Oh, sudah ada lebih 1,800 usahawan yang dah mendapatkan panduan ini. So, dapatkan sekarang. Thank you very much. Assalamualaikum. Bye.